Assalamualaikum. Tengok Fatimah. Dia sayang dengan Mio dia. Tunjuk Mio. Mio sampai cinta rupa. Sayang betul Mio. Hadijah. Buka tepi Hadijah. Tengok muka. Angkat. Ha, tu Hadijah. Hadijah tolong bawa motor ke? Fatimah sibuk dengan Mio. Macam mana bunyi Mio? Macam mana bunyi Mio? Macam mana bunyi Mio? Ya. Osak. Tak apa ya, apa osak Mio. Okeylah, tak tanya ibu. Assalamualaikum.